Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Mohd Zuki Ali berkata beliau akan mengadakan perbincangan dengan Presiden QPEX Dato' Adnan Mat pada Isnin ini. Katanya perbincangan itu dijangka antara lain akan menyentuh mengenai desakan Kongres tersebut yang meminta kerajaan supaya segera menunaikan tuntutan berkaitan gaji penjawat awam. Beliau berkata ketika ditemui pemberita selepas majlis sambutan Maal Hijrah tahun 1444 Hijrah 2022 Masihi peringkat negeri Terengganu di Dewan Besar Wisma Darul Iman. Pada majlis itu, Mohd Zuki yang berasal dari kampung Bukit Bayas menerima anugerah tokoh Maal Hijrah sempena sambutan berkenaan.